antara. Hai semua. Ada orang ke malam ni? Kalau tak ada orang bagus. Sebab rasa macam malu lah malam ni. Malam ni rasa macam malu sangat. Hai. Hai tulisan Jawi. Siti Fatimah. Halo Fatimah. Ana Mimi Zamri. Hai Miss Ina. Hai who is that? Nora Aini. Ayu Nora Aini. Hai Nora Aini. Hai Manju Dawuz. Sedap suara mi. Ush. Dia cakap macam tu, malu kita. Okey, jadi macam biasa kita akan pakai lens terlebih dahulu, okey? Miss Ina Awi. Okey. Semua sihat ke? Hai Mimi, 5 minit sungguh lah kan? Alah, buang pun tak ada apa pun. Tak ada apa dah nak membuang ni. Dah kecut dah muka. 5 minit sungguh. Balkis. Hai, lo Balkis. Hai, Sofia. Waalaikumsalam. Hai, Amani Dania. Rindu? Rindu juga. Rindu hampa juga, okey? Hai, Ain. So, kita pakai lens daripada Tia Sera lens, eh? Tak nak buka pula dah. Mi, kenapa unfriend? Wih, unfriend ke? Haa, ni protect lah punya kerja ni. Kami cakap dekat dia, clear jap friend yang tak berapa nak aktif. Dia clear sungguh, yang aktif pun dia clear. So, marah dia. Tak apa-apa, kita akan friend balik, okey? Hai, Cik Nurul Effendi. Hai, Effendi. Hai, Iken Azmi. Tak apa lagi nak hai? Sementara duk free ni. Ha, so, kita pakai lens daripada Tia Sera. Kod dia AP1 Grey. Hai, Farhanim. Hai, Kak Mimi. Hai, sayang. Hai, siapa tu? Farhanim. Hai, Fira Mahmud. Hai, Shina Mahmud. Siapa lagi nama Mahmud? Okay. Siti Maram Zainun. Eww. Kenapa dia join? Hai Kuda Jebat. Hai Jasmine Yip. Okay. Okay, bagus lens Tia Sera. Hai Ima Nizu. Macam mana nak pronoun nama dia? Nizu. Hai Ina Nizu. Hai Ika Nizu. Hai Syafizam. Hai Diana Azizan. Okay dah. Dah banyak sangat kita hai dah. Okay, sebelum orang bye-bye kita, baik kita stop. Kita stop. Hai Mimi, hai Fatih Ulma. Tak sihat. Sebab tu duduk, bila duduk dia risiko untuk cirit tu dia nipih. Dia masih boleh dibendung. Okay. Hai Syamimi, hai Zeti Abdul Wahab. Okay, kita selalu tengok live Mimi. Patutlah senyap, ingat tak live punya unfriend. Ui, itulah, ish, kesian lah kat ampun. Kami minta maaf lah, kami minta maaf. Hai Rosriana, okay, sebelum tu macam biasalah. Kami akan pakai inilah. Hari ni ramai orang live kan. Itu satu benda yang bagus lah buat kami. Sebab tak ada suruh ni. Nah, apa tu, nak jawab soalan tu macam banyak sangat kan. So, kita pakai serum. Hai dia, Farisha Iza. Hai Nazri. Lama tak tengok. Nazri, hello. Selamat kita masih friend. Siap sifu senang tu Mimi online. Ui, terima kasih. Mimi coki duk jual lagi. Duk jual. Coki duk jual. Coki duk jual. Body pun duk jual. Tiba-tiba body. Syarifah sakit perut ni. Tak tahulah kenapa. Tak tahulah makan apa. Kenapa sakit sangat perut ni. Okay. So, kita pakai Honey Bee Venom Moisturizer. Yuhu Milo. Hello Kak Long. Okay. Moisturizer. Hai Mimi, dah ke toilet kali ke apa dah? Weh, tak tahulah weh. Tak tahulah. Ni. Tak tahulah. Kenapa sakit perut? Tahulah weh, sakit. Tadi siang lagi sampel sakit dia macam nak mati dah. Siap minta maaf, siap bagi pin account semua pagi dah. Sih, dah bedak-bedak dah harta semua. Hai Norhima. Kami tunggu hampa dah. Thank you. Azina, okey tak apa Azina. Take your own sweet time. Okay. So, kami akan massage. Asal dah buka lampu ni. Okay. So, kami akan massage lagi muka kami menggunakan. Sekejap eh. Menggunakan ni. Hai Nana. Hai Atika Saleh. Everlove Cosmetic. Supaya skin kami nampak fresh. Ni skin macam banyak masalah kan. Masalah lah. Saya pergi toilet je ayat yang keluar. Penat tau. Hai, hai semua. Hai. Seberapa tanya boleh PM. Terima kasih Anu Jaini.
Sekejap nak pin. Pin comment. Okay. Okay, thank you. Thank you semua. Sebelum Lena tengok minggu dulu. Thank you. Terima kasih ya. Lawak dengan. So, Hina. Awak skin makin teruk tu, minta tahu lah. Biarlah kat dia. Dah malas dah ambil tapi saya dia ambil pil lah kat dia. Okay. Hai Syah, Shira, Roslan. Hai Kak Rok Mona. Kak Mona, hai. So, kami dah ni tak siap pun gagal lah kat Min. So, kau pun letih dah. Biasalah. Tak apalah, live lah. Okay. Okay. Biasakan, terima kasih. So, kita akan pakai Suicon daripada shazranashukri.com. Okay. Hai Sharifah Hani. Okay, so kami akan macam biasa ambil tudung. Hai Iko Abby. Lap dulu kening. Kalau tak, dia licin. Kalau tak lap, tak jadi eh. Kena lap dulu. Hai Lydia, Lydia di cross. Cross what? Cross line do you mean? Okay, so kami akan draw kami punya kening. Hai, makan ubat pil Cina tu yang biji-biji kecil tu. Min nak tanya sikit boleh? Tanyalah kenapa? Nak tanya apa lagi? Tak puas hati apa lagi hang? Okay, kat rumah kita ah, kat rumah mana ah? Mana akak Indus man tak jauh wish dia jangan join. Dia join aku cirit terus depan ni. Weh. Jangan tolong dia jangan join. Alah lain buat hal. Buat hal lagi? Oh my god. Hai Lida Daud. Hai Sharifah Ifa. So kita buat kening lah. Macam biasalah kening kami ya. Tak payah expect yang lawa-lawa sangat daripada Mimi Zambri ya. Mimi Zambri ni biasa macam biasa. Yang comot, yang selekeh, itu Mimi Zambri. Tak ada yang nak ikut ini ke sini-sini. No. I don't know that. Janji dia senang. Hai Idayu. Hai Cik Puan Sufi. Hai semua. Janji dia senangkan kerja kita sudah tak payah nak. Apa ke nama ubat kecil-kecil? Pergi cerita on. Mari Ozawa tu siapa mi? Bodoh. Mari Ozawa tu yang tu lah. Yang nyanyi lagu Bam Bam Gajah Besar. Tubuh badan gagal tu lah Mari Ozawa. Hai Nur Zalika. Kuancak tak Mariam ni? Angle brush. Okay. Hai Kak Mimi. Hai Nabiya. Okay, so ZX. What is ZX? Okay. Pil Cikite On. So, kening kami memang sangat, macam mana orang cakap? Kening tak educated. Okay, Ozawa tu adik. Aku rasa kaya punya adik-adik ke. Macam teh kelat tanpa gula. Mimi tadi cakap sirik, ingat tak ada live mana ni. Nasib buku ada live akan ada, ya. Live akan ada. Hai Syazwani sayang. Okay. Alright. So, macam biasa lah. Kening kami memang macam ni, eh. Senang je tengok mimpi kena. Buat je. Color je dulu. Okay? Biar je. Orang nak kata tak educated ke tak apa ke mampu pipi. Ni kena kita bukan kena mereka. Buat je. Okay? Hai Mimi. Salam dari Batam, Indonesia. Hello. Tampak nyamuk tadi. Tampak nyamuk. Hai. Salam dari Mimi Batak. Aku bukan orang Batak tapi akunya Batak. Eh? Batak apa? Batak Glamour. Okay? So, kita akan conceal kita punya kening menggunakan di Beauty Me. Minum teh pekat. Mara Ozawa tu actress pornstar. Kan dah ada jawapan kat situ. Ya, akhirnya si sebut nama saya. Sayang si Mi. I sayang juga. Okay. So, kita akan conceal kita punya kening pakai di Beauty Foundation Code Medium. Okay. Mi pakai Suicon. Yes, kita pakai Suicon. Okay. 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 Betul lah, dia tengok muka makin teruk pun kami sedap. Teruknya muka kami. Okay. Kejap je dah siap kening. Tak siap lagi ni. Ni kita baru nak conceal ya. Kita baru nak conceal. Kita conceal kening kita elok-elok. Okay. Korek hidung tu is a must, alright. Duk, kalau tak korek hidung, kening tak jadi, okay. Tak payah nak hygiene sangat lah. Not hygiene lah buat macam tu. Where is your hygiene? Lol. Lol sangat. Suka tengok dia later. Thank you. Banyak cerita. Thank you. Awai sakit pinggang hari ni. Dan share first join. Thank you Cik Ani. Thank you Cik Ani. Okay, so kita buat macam tu. Okay. Okay.
Happy je tak boleh. Thank you. Thank you semua. Sekejap eh. Sama charger sekejap eh. Time-time ni lah bateri nak habis eh. Korek hidung is a must, okay? Kalau tak, tak menjadi kening. Betul? Kalau tak korek hidung, kening tak akan jadi. Sebab kita tak feel the relax. Kita kena relax. Huh? Kita kena relax. Korek hidung relax kan? Ha? So, korek je hidung. Tak pernah acah-acah bagus sangat. Okay, so kita buat kening macam tu eh. Ni concealer apa kening? Ni ada RM45. Ni bukan concealer, ni foundation. Tapi kami buat sebagai concealer. Okay, kami sangat suka di beauty foundation ni sebab dia tebal. Pertama kali tengok. Hai, Assalamualaikum. Pertama kali tengok. Uish, apa ni? So, kejap memilih macam tengok Maharajah Omega. Amboi. Ni kalau Maharajah Omega, minggu pertama ada tersingkir. Okay, so kita buat kening yang kedua. Yalah, kedua lah. Tak mungkin kening ada satu je kan? Okay. Cara buat kening tu macam selalu saya buat. Kan? Kita korekkan hidung norak? Boleh. Siapa jual foundation tu, baik Anum, kita akan PM selepas habis live. Okay? Kami yang jual foundation ni dan Kak Diana Arman pun ada jual foundation ni. Okay? Ni sangat sesuai untuk... Kami suka pakai dia sebagai concealer. Sebab dia pekat. Okay? Kami dah berkali tengok Mimi. Asyik nak tengok je. Terima kasih. Tengok Mimi sambil ayam baju kelas. Dan lagi kau. Yes. Jangan baju tu terbakar dah lah ya. Okay. Malam ni kita buat look Maria Ozawa. Ni bukan Maria Ozawa. Ni Maria Ogawa. Macam terbaik kan? Jadi sampel Mimi. Best tambah happy. Terima kasih. Dan share. Thank you. Siapa yang share. Okay. So ni look Maria Ozawa. Ni tapi ni bukan Maria Ozawa, ni Mimi Ogawa. Okay. Mimi Ogawa, Mi, siapa Maria Ozawa, Mi? Aduh, kenapa tanya soalan macam tu kat kami? Muka kami ni macam tahu semua kan, tapi kami tahu concealer brush beli mana nak tengok. Ni Zoeva yang set tu. Maria Ozawa tu siapa? Aduh, tersebut pula Maria Ozawa. Alah, Maria Ozawa. Cuba tanya suami yang dia kenal tak? Kalau dia cakap tak kenal tu, cakap dia betul tak kenal. Okay. Geng lelaki syok Maria Ozawa, my KL. Dia my KL, dia buat apa? Ada syuting dekat sini ke? Depan KLCC? Awak dia ada syuting depan KLCC ke? Ni Mimi Ogawa, okay? Hai sis, hai yang. Hai yang. Okay. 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 So kita pecahkan macam tu je. Okay. Tahulah sama ke tak? Tak sama eh. Tak sama. Mimi kalau buat kelas makeup PM saya ya. Baik insyaAllah. Okay. Tak ada siapa nak main kelas makeup. Makeup Mimi Ogawa ni. Sebab Mimi dalam kelas suka tidur. Saya tak boleh kelas-kelas ni saya suka tidur. Saya dengar bunyi perkataan kelas je automatik saya nak tidur. Okay. Okay, tanya lelaki masa-masa kena tak? Oi, kena macam tak sama tapi tak apa. Jangan stres dulu eh. Jangan stres dulu. My KL ni BF dia saja jalan. Saja jalan. Apa nasib lah BF dia tu? Tapi baguslah bila dia dah ada BF, dia tak ada lah buat film-film bocong tu. Dah tiba-tiba aku kenal Maria Ozawa. Pasal apa? Tapi kita tak tengok lah video Maria Ozawa. Kita tak tengok. Cuma dulu, hampa tahu tak kami kenal Maria Ozawa tu macam mana? Laki mana tak kenal Maria Ozawa, boleh buat suami. Betul? Okay. Tak apa, kening dia memang agak tak menjadi, saya kita sambung. Dia macam ni tau. Kami, dulu, kami boleh tahu Maria Ozawa tu siapa? Ogawa. Apa nama dia? Ogama Ozawa kan? Maria Ozawa tu dulu, kami kononnya, dulu kan kita ada Yahoo Messenger kan? Untuk hadap pendengki. Itu kita ignore je. Kami tak ada komen sebab pendengki kat kami lagi ramai pada hampa. Okay. So, jap kita akan pakai True Looks eh. Okay. Jap kita sambung. So, macam mana kami boleh kenal si Maria Ozawa tu? Hampa tahu tak? Dulu kita ada Yahoo Messenger, ingat tak? Yahoo Messenger. Kami dulu, ni kami pakai True Looks eh. Sebagai primer. Suami siapa yang tak kenal tu, mohonlah apa jangan buat panggil suami hampa. Suami hampa tu dah cukup bagus lah. Okay. Okay. Hai semua, hai. Okay.
Yahoo Messenger kan? Ha. Yahoo Messenger tu kami kononnya nak nak tipu orang lah. Kan? Kami dulu suka tipu orang kat Yahoo Messenger. Bukan tipu minta duit apa tak? Tipu macam tipu yang macam alah, hai nak berkenalan boleh? Ha macam tu. Eh boleh, boleh minta gambar awak? Ha ni awak ada mix eh? Ha, mix Jepun. Lepas tu sekali kami bagi gambar kami punya gambar tu gambar Mario Ozawa. Mana kami dapat gambar Mario Ozawa tu? Dalam laptop abang kami. Dalam laptop abang kami ada gambar Mario Ozawa. Itu kita kena tanya dia. Kenapa dalam laptop dia ada gambar Mario Ozawa? Okey. Ha. Sawadika. Okey. Lepas pada tu kita akan pakai foundation. Orang kita, kita boleh panggil dia treatment foundation lah. Sebab dia bila kita pakai dia lagi lama, dia lagi bagus, dia tak ada masalah sebab dia ada aloe vera. Sebab tu dia macam sejuk gitu. Ha, dia sejuk sebab dia ada aloe vera. So kalau pakai lama pun dia tak ada masalah. Ha, okey. Dia tak ada lah macam nak bagi rosak skin hampa ke, tak ada. Ha, okey. Terang lah. Apa tu Maria Ozawa tu? Kami pakai gambar dia. Lepas tu ada seorang lelaki tu, dia kenal Maria Ozawa lah kot. Sebab dia rajin ajak kami buat video call. Lepas tu dia cakap dia pun korek lah. Dia korek lah rahsia kan? Dia kata apa? Dia kata segaknya muka awak ada mix Jepun eh. Kami pun mix Jepun. Aku pun weh mix Jepun weh. Terus tanya, tak tahu lah kat dia. Baby duduk minum sabun malam-malam baby kat dia. Kan? Kami pun cakap apa tu? Kami cakap ada mix Jepun. Lepas tu dia pun macam layan tau. Dia pun pandai weh. Kami ingat lagi nama dia. Nama dia Nazmi ikan bakar. Okay. Hai semua. Hai buat teruk. Okay. So ini Gold Dust Foundation. Okay. Dia memang akan rasa sejuk tau. Sebab dia ada aloe vera dalam dia. Lepas tu hampa tengok kulit hampa dia tak terlalu tebal. Ni kenapa live tak ada sampai? Tak tahu lah. Ramai orang cakap tak ada sampai notification tu. Okay. Dia punya coverage okay, just nice. Tapi dia tak terlalu tebal. Dia masih nampak hampa punya skin. Hampa kena rajin blend. Okay. Lepas tu dia tanya kami, awak ada mix Jepun eh? Muka awak macam Jepun. Gambar Maria Ozawa tu lah. Kita pun kita ada mix Jepun. Bapak kita orang Jepun. Tapi saja bisnes kat Malaysia weh. Bapak malu weh. Nazmi kalau you ada tengok I minta maaf lah. Tapi okey lah, I tak minta you top up kan. I memang suka-suka. Okay. Macam bini Aceh. Macam bini Aceh. Tapi badan kami macam bocik. Okay. Oh, nampak macam agak macam cerah sebab tudung kami agak gelap eh. Tapi foundation ni tak begitu cerah, okey? Sebab kami pun duk pakai, duk review dalam masa 2-3 hari ni. Kami duk review foundation ni kan? Okey. So, lawannya ni amboi, Refi. Hari ni dia say, hitam telinga tak apa-apa je. Kak Mi Muhammad Rustam tu laki ke perempuan? Kenapa suara dia macam perempuan? Dia laki. Dia memang gitu orang dia. Dia macam sweet-sweet gitu. Kami suka dia. Dia baik. Makeup tema, Maria Ozawa. Okey. Hari ni kita buat makeup Maria Ozawa, okey? Tapi di makeupkan oleh Mimi Ogawa, okey? Pasal tak apalah, pasal dia nak video call tau. Yang kena tipu dengan kami tu, nak video call. Aku pun macam papa dia nak video call. Kami pun punyalah makeup pakai bedak. Kononnya muka nak macam Maria Ozawa lah. Lepas tu kami tak video call, kami voice call je, kan? Hai Wan Purple Boy. Share dulu ngantuk. Tak apa, boleh. Kami pun tak nak video call. Kami voice call. Lepas tu dia cakap, ada mix Jepun lah. Kami pun, ada mix Jepun sikit. Sorry, I can't talk good in Malay. Kami cakap macam tu, weh. Weh, time tu sekolah, weh. Memang kerja kami kerja tipu orang je. Nak bagi makeup tahan lama pakai apa? Muka hampa berpeluh ke berminyak? Okay. Lepas tu dia, apa tu? Kami pun macam, sorry, I can't talk good in Malay. Sebab ada mix Jepun kan? Mix Jepun. Lepas tu dia pun jahat tau. Dia berkawan dengan kami hampir setahun. Dia tak habak pun dekat kami. Siapa kami ni sebenarnya? Lah kali, abang kami, kami lupa log out kami punya Yahoo. Kami lupa, putih set kita tu kat tudung. Sekejap kami ambil tudung. Belah ni tak tudung. Sekejap kita ambil tudung belah ni. Sekejap buka almari sikit. Tiba-tiba buka almari weh. Nak letak apa? Takkan letak spender kot? Tak mungkin letak spender. Letaklah baju kulit putih sikit. Berpeluh dan berminyak. Berpeluh dan berminyak eh. Hai Annalina. Berpeluh dan berminyak kita boleh pakai?
Okey. Tahniah memang okey. View 1K tu kejap je. Ini dah turun dah. Okey. Kalau berpeluh nak bagi tahan makeup pakai apa? Pakai Everlove Cosmetics sebab dia boleh serap minyak hampa. Okey. Pakai Everlove Cosmetics. Cik, aku pun nak screenshot. Okey. Pakai Everlove Cosmetics sebab dia boleh serap makeup hampa. Serap makeup. Serap hampa punya ni. Okey. Ha, gitu eh. Nak tengok perubahan dia lah, Ros. Nak tengok perubahan siapa? Perubahan yang buruk boleh jadi cantik. Eh, boleh, boleh. Kita boleh tunggu eh. Okey. Macam mana? Yang kalau orang ni, RM15 sebatang, okey? Lepas pada tu, kita kena set muka kita. Set muka kita pakai loose powder Alisa, eh. Hai, hai semua, hai. Dah Google lah, Maria tu di Penang holiday. Oh, pergi Penang? Haa, boleh lah. Haa, semua cerita. Lepas tu, kami lupa nak log out kami punya Yahoo. Kami lupa nak log out kami punya Yahoo, eh. Yahoo Messenger. Lepas tu, abang kami cakap apa tau? Sejak bila duk tengok gambar blue ni? Abang kami marah kami. Masya Allah. Lepas tu dia cakap kat mak kami, kami tengok gambar blue. Kami macam, Masya Allah abang. Tak tengok gambar blue. Tengok gambar blue. Lepas tu dia cakap, mengaku cepat. Tak tengok gambar blue. Kan? Mengaku cepat. Tak tengok gambar blue. Habis tu, kat Yahoo Messenger hang tu, kenapa ada gambar Maria Ozawa? Leher mana leher? Ni leher kat sini. Hai Azmira Mirai. Sorry kalau tak ada tak ada baca komen, okay? Line kami yang tak best tu, bukan line apa. Okay? So, kita tak sedikit shading. Line sekat lah Maria. Tahulah Maria, tak tahulah. Line tak dot lah pulak. Itulah line kami yang teruk weh. Sorry weh. Itulah orang dah ramai-ramai ni line pulak teruk. Aduh. Nas kot apa? Sejak bila aku pakai Nas? Tak pakai Nas lah. Pakai Nas anak tak minum susu nanti. Sejenak ku termenung, awan pun mulai murung, tiada siulan-siulan burung terbang. So kita pakai shading sikit. Okay. Kita pakai shading sikit, okay? Nanti makeup kami, oi malulah Refi Husna. Okay, lepas pada tu kan, abang kami suruh kami sumpah. Betul ni tak tengok gambar cerita blue. Mana ada tengok cerita blue? Kami pun macam pelik. Tiba-tiba tuduh aku tengok cerita blue. Lepas saya, apa tengok cerita blue pula kami cakap? Lepas tu nak jadikan cerita, mak kami tanya dia, mana hantar perempuan tu pelakon cerita blue? Padan muka dia. Lepas kali, kesambungannya dia yang kena marah. Sebab time tu dia duduk sekolah lagi. Padan muka dia. Abang kalau hang tengok video aku, padan muka hang weh. Padan muka hang. Laki tu ni. Lepas kali laki tu pun habak. Dia ada nombor telefon kami. Laki tu abang sebenarnya. Perempuan tu pelakon video lucah. I kena cakap dekat you. Dia cakap sebab I takut orang lain ketawakan you. Dia cakap macam tu. Okay. Tak, ni barang yang kami pakai ni. Ada yang kami jual. Ada yang kami tak jual. Okay. Satgi kat nak dekat nak habis. Baru kami cerita semua. Okay. Umar dah tidur. Umar dah tidur. Teruk lah line ni. Apa yang nak dengki-dengki dengan aku. Aku tak kacau mak dia pun. So, kami akan pakai blusher. Kami punya step ni agak pelik sikit. Kami nak buat makeup kat sini, kami buat makeup kat sini. Kami nak buat makeup kat situ, kami buat makeup kat situ. Nak settle mata dulu, kami settle mata dulu. Tiba-tiba nak pakai blusher. Jangan sorok leher, sis. Lah. Kenapa nak tengok leher aku tiba-tiba ni? Tak nak lah. Leher kita bukan macam Maria Ozawa. Leher kita berdaki. Malu lah nak tunjuk leher daki kat hampa. Okay. Abang dah kahwin ke? Abang dah kahwin dah. Memang siapa thank you kat Emma Kaim. Okay. Weh, ending dia best weh. Konon ni dia nak tunjuk abang yang bertanggungjawab weh. Tiba-tiba kan. Awak pula lain memang tak tahu lah lain. Baik bila kat dia. Okay. Konon ni dia nak tunjuk lehak lah. Kenapa nak tengok lehak? Tak faham lah. Awak nak tengok lehak.
Lihat berdaki pula tengok ke? Okey. Okey. Idok lah berdaki. Okey je. Tapi tak naklah kita tiba-tiba nak tunjuk lehat. Kenapa? Okey. So, kita pakai blusher Romlon Coxie eh. Okey. Sekejap. Sekejap. Sakit badan. Brush apa tu? Ini brush Jessup Premium. Okey. Jessup Premium eh. Mimi, asal pakai blusher eyeshadow tak nampak pun. Eh, jap. Eyeshadow tak buat lagi. Tiba-tiba pakai blusher. Bukan selalu Mimi nak sebut lehat. Malam sebut leher lah. Lehat. Leher. Lehat entah lah. So, kami akan pakai... Kami akan pakai eyeshadow. Eyeshadow ni. Ni, eyeshadow ni. Ya. Fikiran kita sama macam fikiran Mak Mimi. Pasal lah kita tak ada minta gambar Mimi tu. Tak, tak. Dia belah terus. Dia macam fresh lah. Dia bukan fresh. Kami rasa dia pun bosan-bosan kot. Nak layan budak-budak boleh lah. Nak layan budak ni kuat kencing. Dia nampak kan? Tiba-tiba gambar Maria Ozawa. Kecoh Maria Ozawa sampai masuklah makeup sis Mimi. Ah, jual dark brush purple tu. Tak jual. Tak jual. Mimi hang sihat dah ke? Tak sihat ni. Sebab tu aku duduk ni. Kalau aku berdiri ni. Mau hangui. Duduk. Bila kita duduk. Kalau tercirit pun cirit tu dia tak ada yang keluar lagi. Okay. Okay. Perfume pakai dah ke? Perfume belum. Kejap lagi lepas pakai eyeshadow kita pakai perfume. Okay. Kalau kening tebal berserabut macam mana nak buat biar nampak cantik sekata ni. Okay. Pakai concealer yang pekat. Contoh di beauty foundation ni pekat eh. Nampak? Ha, nampak? Di beauty foundation sangat pekat eh. Nak promote apa? Promote je. Boleh. Tak ada masalah. Kita share-share rezeki. Lepas tu kami sarankan hampa untuk pakai ni Aqua Brow daripada Makeup Forever. Dia memang sangat bagus sebab dia lalu dekat celah-celah liang hampa punya ni. Tapi Aqua Brow tu tak ada hilang. Ha? Orang Penang hampa boleh pergi beli dekat Forever pun boleh. Dekat Sephora, okey? Dekat Sephora. Eh, kat Sharuno ada. Hai kat Sharuno. Intan nak tergelar cuma Intan lupa letak sign haha. Kan Intan kan? Sahabat-sahabatnya marah Intan. Sebab lihat Intan pun berdaki. Cirit pula. Kami sakit perut. Hari ni kami food poisoning. Tolong beli boleh? Ha? Tolong beli apa? Nak beli apa? Boleh je PM tepi. Oh, ingat kata kat Mimi sorry. Ha, kan? Berdamai-berdamai. Salam-salam. Salam, okey? Bagus sampai ni. Bagus. Bagus sangat-sangat. Kami macam suka sangat-sangat hampa. So, kami pakai palette Trimoni. Harga dia RM20 sahaja, okey? Hai Kak Mihar, Masya, Vivian, Raymond. Amboi nama. Jenuh nak angkat nikah hang nanti ni. So, kita nak buat dua apa? Kita buat smoky lah. Smoky lagi. Mimi tak bosan ke smoky? Eh, suka hatilah makeup aku. Maria Ozawa garang hari ni, eh. Tapi ni Mimi Ogawa. Ada Mimi dengar story Mimi. Thank you. Itulah ada orang salah faham nak bagi. Ya, tak apa, tak apa. Kita kawan, kita kawan. Kita semua kawan. Eh, silap ambil colour. Eh, tak apalah. Ambil lah colour apa-apa. Kita kawan, ya. Makeup kami pula boleh. Purple Daisy. Okay. Kak Lu, Mimi tak kenal Kak T. Kak T? Oh, ni Kak T ke? Oh, Ombak Rindu Kak T. Hello, Kak T. Mimi nak tengok code colour base tadi. Ni. Code yang first ni. Code yang first colour base. Okay. Terima kasih tau untuk feedback. Sama-sama. Okey, minta maaf lah kami tak boleh tunjuk Aqua Brow tu sebab Aqua Brow tu tak ada orang kami. Okey. Kak Mimi stay mana? Kami stay Penang, Bayan Baru. Patut macam kena Mimi. Mimi pernah make up dengan abang tu dulu. Nama apa tu abang ni? Abang tu dulu. Abang mana? Laki kami ke? Potai. Patutnya kami make up Potai malam ni weh. Tapi Potai period pula. Tiba-tiba tak ada mood. Aduh. Tak jadilah kami make up dia eh. Itu first time tengok ramai view nak tengok juga. Thank you semua Intan. Oh Intan, thank you. Kenapa kecoh pasal Maria ni nak juga? Maria bogel pakai sisi. Itu tak tahu lagi. Aduh. Itu bukan Maria tu. Kalau aku bogel pakai sisi tu. Mau berjerit MBKL tu. Ah, apa tu? Apa belon? Banyak je belon. Ya lama hitam lah. Bontot dia hitam. Tutup. Itu kalau Mimi yang bogel pakai sisi, okey? Kak Mimi makeup je senang je. Saya makeup je susah je. Hari-hari makeup. Apa nama makeup mata tu ni? Kami ada jual ya. RM20 sahaja. Meet Matte E3Money. Okay? Ada jual RM20 sahaja. RM20 sahaja. Keren. Keren lagi. Malam dah kena keren. Hari ni kena keren lagi. Okay. Mimi Ogawa Smoky. Yes. Hari ni look dia.
Mimi Ogawa, Smoky, okay. Okay. Akak pernah duduk ke Taman Mayang. Oh, dekat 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 sangat-sangat. Pasal kita ambil kali hitam kita tak ujung sikit. Depan kat sisi. Depan kat sisi Maria Ogawa tu bogil. Maria ada call aja. Mimi, you macam mana jadi tak nak bogil sekali? Lepas tu kami cakap macam, ish malas lah nak pergi bogil ni. Sebab husband I tak kerja lagi. You bogil dulu eh. You bogil dulu. Lepas tu dia macam, betul ni you tak nak bogil sekali? Lepas tu dia, kami macam, ish betul tak apalah. You bogil dulu. You sure? Are you sure you don't want to bogil with me ni? I'm sure you bogil first. Cakap, cakap pintu kat dia. Lepas tu dia pun bogil lah. Dia bogil. Lepas tu dia call balik, me rugi you tak bogil ni asal. Kalau you bogil, confirm you punya viewers dah 2.7k. Cik. Apa? Apa dia cakap? Kak Mimi bogil kat situ tak tahu lah. Aku bogil kat situ, MBKL menangis tengok aku weh. Dah terlepas Mimi pakai foundation apa tadi jadi flawless. Ah, foundation apa yang buatkan kami flawless? Ni, foundation ni, Gold Dust. Gold Dust foundation. Ni akak dulu pilih juga dekat jelutong. Oh, mutiara haid. Tahu, tahu, tahu. Anak kami pun sibuk nak intai. Eh, intai apa? Intai kami bogil. Okay. Keren Kak Mimi dapat salam. Hai, Assalamualaikum orang Indonesia. Aku orang Malaysia. Keren lagi ya. Aduh. Gatal pula keren gini. Apa merepek minum air itulah. Mati-mati ingat satu botol. Betul. Itulah. Kami suka menipu. Lepas itu muka-muka penipu weh. Muka orang jahat ni. Apa yang percaya ni orang jahat ni. Semua nangis weh. Semua nangis weh. Orang cakap tutup, tutup. Hitam lah tutup. Hitam tu. Hitam lah orang cakap macam tu. Tutup. Weh awak mata kecil. Hah? Mata kecil? Tunjuk kalau apa pakai ni. Mula-mula sekali pakai kali ni. Lepas kat sisi ada kolam ni. Keruh air kolam tu kalau aku duduk kolam tu. Lepas tu pakai kali ni. Yang kelas kami pakai kali ni. Hai, hai semua. Akak Mimi ada buat review produk tak? Produk apa saya kena tengok juga. Kalau foundation saya dah stop dah ambil. Saya minta maaf. Bukan saya belagak tapi saya tak mahu dah. Bukan saya tak mahu. Macam mana saya nak mahu. Banyak kan foundation tak review lagi. Okay. Haha, 21K. Maksud dia keren tu glamour. Ah, tahu-tahu semalam kita dah keren dah. Lambat sangat banyak cakap. Okay, I block you now. Sorry. I memang tak suka lah komen-komen macam ni. Dah lambat pergilah keluar. Orang nak cerita orang berkebogel pun tak boleh. Tak faham lah. Tak suka blur je lah. Ya, aku kan orang-orang macam ni kan. Aku tanya actually dalam pusat amal orang tahu. Okay. Comel suara. Oh, terima kasih ya. Kamilah yang juara bakat bukan sekadar rupa tu. Tiba-tiba weh. Rajin ke tanya-tanya dia rajin kan, okey? Tidur sayang. Sayang tidur dulu. Nanti sayang tidur. Awak kami tak boleh baca komen. Ha, kami boleh je baca komen apa? Okey. Eyeshadow ni dia kena rajin pakai eh. Ha. Okey. Ai Mimi terlewat tengok ni. Sorry, biar pilih Mimi biasa tu lah. Orang cerita tak pergi tengok kalau ambil tu lah. Ada promote produk tak? Promote produk apa? Tak promote dah. Dah stop dah ambil review. Buat sementara waktu. Okay. Alright. Okay. So, kali ini apa yang takut? Apa ni? Blend je, okay? Okay. Ni ha, kami pakai code ni, okay? Sorry kalau tak ada yang baca semua. Kami sebenarnya, kami kan tak boleh tengok sakit handphone. Kami sakit kepala. Okay, kami teman, kami dari, apa? Orang politik cakap pada dari, ya. Entahlah, nak macam Rohingya punya. Kalau orang Melayu cakap, ceret beret. Ceret beret. Kami ceret beret. Jadi kami macam, tak selesa sangat malam ni. Kami tak nak tengok handphone sangat sebab macam merenung kan. Tapi kalau kami terbaca tu, okay. Nak sopo argan. Oh, argan oil kami dah ada dah, yang. Sorry. So pakai kali hitam sikit, okay? Mimi banyak cakap lah, best thank you. Look apa? Look Maria Mimi Ogawa. Malam ni look Mimi Ogawa. Okay. Gitu eh. Smoky smoky. Mimi Encik Rozi. PM Mimi Encik Rozi. PM Mimi? Mimi pakai skincare apa? Kita pakai honey baby. Aduh, dia memulai pula.
nak kentut lagi. Tapi takut. Tapi kalau dah cirit ni tak boleh kentut sebarangan eh perempuan. Nanti tak pasal hang silap kentut nanti berceramuk dinding. Okey. Halo, salam dari Indonesia. Hello, teringin nak jumpa nak tengok gila-gila Mimi tu. Mainlah. Kami pemalu depan-depan. Percaya kau. Bambam gajah besar. Okey, so pakai bawah. Pakai bawah sesuai tak untuk daily? Apa-apa yang untuk daily tu? Apa untuk daily? Makeup macam ni sesuai. Mimi Farisha, Mimi tak guna tu jual muka je. Tak pun sedekah je. Ui. Tak boleh. Kita apa tu? Tapi kalau hampa adik-beradik kami, kami bagi dah. Okey. Okey. Kita pernah make up dengan Taufik. Taufik make up kita. Kejap lah kita. Ni brush Jessup Premium. Brush Jessup Premium. Ada buat kelas make up tak? Kelas make up ada tapi hari tu. Lah ni stop set. Okay. Kita buat smoky-smoky macam tu eh. Berpeluh aku tahan berak ni. Gitu Mimi dah. Tak sihat. Kita tak sihat sangat ni. Kita sakit. Kita ciri biri. Name card Mimi please. Amboi. Name card. Mulut merah nak pakai warna apa? Saat kita tengok warna apa kita boleh pakai. Okay. Macam terlajak kat situ kan. Tapi tak apa. Okey tak apa. Mimi makan pergi cicit orang makan dah. Pergi cicit orang semua tu. Okey. Sekejap lupa nak pakai apa sekejap eh. Ni ada dah. Lens kami daripada Tiasera lens eh. Ni kami pakai. Kali-kali macam tu eh. Kenapa sakit perut ni? Tahulah siapa letak julap dalam aku punya ayak ni. Laki sendiri apa letak julap ni. So banyak WhatsApp kami tak ada reply weh. Memang tak ada. Ni habis ni kami memang letak info kat tepi. Okay. Kalau demam kena pergi hospital tu lah. Esok ni. Hang kata ingat kami nasib tu. Tak. Bukan tak ingat apa. Memang ciri biri. Memang ciri biri. Okay. Apa hal jerit malam-malam ni? Okay. Itu kalau kita macam ui lebam ni mata tak apa. Okay. Kalau lebam sangat mata tu tak apa. Hampir jangan takut. Okay. Lebam-lebam lah bagus. Okay. Lens tu warna apa? Yang ni grey. Yang ni warna grey. Apa boleh dapatkan dekat Tiasera lens. Okay. Warna grey. Alright, Mimi malam ni smoky. Smoky. Ni look Mimi Ogawa. Jangan tanya-tanya dah look apa look Mimi Ogawa. Dah habak dah wawai. Mimi Ogawa hashtag nak bogel depan kat LCC. Okay. Uy, macam gitu pula jadi dia. Tak elok kan? Tak apa. Jangan stress, okay? Sebab yang asal dia pun bukan elok sangat kan? Hai Kak Jizzy, pi bancuh teh pekat tanpa gula. Baik, sekejap lagi habislah kami cuba. Teh pekat tanpa gula, okey baik. Tak elok pula dah gatai kacau pergi belah atas tu kan. Aduh, Mimi problem betul lah. Tak apa, nanti kita pakai apa tu. Kak Bi cantik, thank you. Bahaya, hashtag tu lah bahaya. Hashtag bogel depan KLCC. Okay. Lepas tu kita nak buat apa? Gau kaki je lah. Gatai kaki pula. Lepas tu kita kepik bulu mata. Huh?
Hari ni macam lack of idea sikit eh. Sorry, sorry semua. Hari ni idea macam tak apa banyak sangat. Memang tak boleh tahan. Sebab tu duduk ni tahulah spender dah berceramuk apa ni tak tahu. Okey. Kenapa look ogawa? Eyeliner ni pakai eyeliner ni. Eyeliner boleh beli dekat NYX. Kau beli dekat NYX Sephora. So what? Sephora. Okay. Chun, thank you. Siapa sudi tengok, siapa sudi share, terima kasih eh. Okay, terima kasih. Aduh, pecah peluh aku tahan berak ni. Okay. Bye bye. Mi pakailah, pakai ke spender, pakailah spender. Elok dekat tak tak elok lagi ni. Pokok ni pilah ciri biru dulu sakit sambung ni. Tak apa, tak apa. Eh nak berceramuk kami punya dinding ke dinding hampa. So no problem. Okay. Salam di Jakarta, ramai orang Indonesia. Hello. Lepas tu, jangan lupa letak dalam ni eh. Mi, Wawa pun masuk. Thank you. Sorry Wawa. Apa hal aku nak sorry Wawa pula. Okay ni. Nak hijau muka tahan berak tu lah. Muka tahan cerit pun tu tak maintain nanti. Ui. Ceramuk lah eyeshadow bawah mata kan. Tapi tak apa. Memang kita nak buat macam macam look cirit berat. Look what? Cirit berat. Macam susah look ni. Mata bulat besar sesuai tak? Eh, lagi sesuai. Lagi sesuai. Okay. So, kepit mata. Lepas sikit. Oh, depan lagi. Okay. Jangan pergi kepit mata pula. Kan dah elok-elok tahan cirit kan. Tercirit terus kan. So kita pakai gam bulu mata eye cream. Kami ada jual RM10 je. Okay. Lupa nak tanya macam mana nak labelkan eyeliner ya. Macam tadi make sure pakai eyeliner macam cara pakai eyeliner bukan macam ni. Okay. Bukan macam tarik macam tu tak. Pakai macam ni. Shing, macam tu. Okay. Hi sis comel. Hello. Hampa pun comel juga. Okay. Okay. Thank you. Siapa sudi tengok. Siapa sudi share. Thank you. Pakai dah bulu mata. Jangan nak cakap-cakap bulu mata orang like over-over eh. Buat kelas makeup tak buat tapi tak tapi ni lens Tiasera. Tapi tak ada masa lagi nak buat. Kami minta maaf hangpa. Duk naik turun parlimen kan. Macam sibuk sangat. Tiba-tiba naik turun parlimen. Tu yang aku tak faham. Ajarin pakai bulu mata. Get well soon. Thank you, thank you. Thank you semua. Okay. Ajarin. Kamu ini. Kamu rapatkan dengan kamu punya ni ya. Ini boleh beli dekat Indonesia pula. Ini boleh beli kat Guardian eh. RM8 je kot dah naik harga dah. Okay. Awak tak kira satu. Oh, dulu. Dulu kena kira. Loh ni tak payah dah. Dia ikut gam. Gam ni tak payah. Mimi nak tanya, sana. Prokonsi warna hijau tu sebenarnya untuk apa? Untuk leskan. Sorry tak ada baca semua. Untuk leskan redness hampa. Kalau hijau tu untuk leskan hampa punya redness. Red what? Redness. Red what? Ci red be red. Okey, bulu mata dah agak kelihatan rosak sikit tapi gigit. Bulu mata semalam eh. Haa, tahu je kan. Bulu mata semalam. Tak payahlah bazir buka banyak-banyak bulu mata kan. Okay.
Okey, esok kami akan berada dekat Ipoh. So, siapa-siapa nak selit barang, boleh selit orang Ipoh. Siapa-siapa nak selit barang, boleh selit barang. Nak order apa, boleh order. Boleh tengok dekat album kami, Mimi Zambri Cosmetic. Ada barang-barang kami bawa sikit. Okey. Alright. Gitu je pula belum atau okey. Salam kenal Indonesia, Mimi Zambri. Hai, orang Indonesia. Kamu di sini ya? Ya, aku juga di sini dong. Kamu apa? Aku atau dia? Satu atau dua, pilih aku atau dia yang engkau cinta. Siapa tu? Siapa tu kalau mencari mahu untuk review produk, boleh PM saya ke? Saya ada ambil tu review tengok. Ya, thank you. Lawak, thank you. Lawak ke lawa? Lash macam sub. Ah, yes, yes. Sub lashes. Pakai bulu mata enggak? Bulu mata asli rontok. Apa-apa yang rontok? Okay. Pilih Mimi aje lah. Makasih ya. Makasih. Comot lah pula bawah ni. Okay. Gum lashes, gum apa? Gum lashes, gum eye cream. Bulu matanya panjang amat, Bu. Ya, ya. Aku suka panjang-panjang. Okay. Eye cream. Nak masuk jamban pun segok. Haa. Kan, no. Nak masuk jam apa segok? Tak faham lah. Itulah. Untuk tenangkan diri kita, Mi jealous tengok lah. Cantik sangat. Kan? Kira Sarah punya ni. Rontok tu jatuh, Mi. Oh, jatuh. Di mana jatuhnya? Hai, Kak Bibi. So, kami nak tenangkan fikiran kami. Kami akan pakai Perfume Paradise daripada Fika HQ Signature. Harga dia hanya RM50 sahaja. Kita dapat dua benda ni. Okay? Box dia pun sangat cantik. Okay? Maaf lah, maksudnya. Tak apa, tak apa. Tak apa, tak apa. Okay, so kita spray sikit. Lihat daki, tak apa. Ui. Biar dia tenangkan kita sikit, okay. Dah sabar Mimi, tahan berak je. Tak payah nak tahan nangis. Ni, pasal nak tahan nangis ni sebab duk tahan berak lama sangat. Kami lah kat ofis JB ni. Ha? Hai, kak, ada kat ofis lamanya. Tak balik lagi. Okay. Alright. Thank you, thank you. Siapa sudi tengok. Sebut lain nama FB yang Mimi Cosmetic tu nak follow. Bukan, bukan. Dekat Facebook kami. Dekat album. Album kami. Mimi Zambri Cosmetic. Dekat album Mimi Zambri Cosmetic. Kami tak ada lah ada page. Kalau ada page pun tiga orang je like. Mak kami, bapak kami, suami kami. Idok lah kita nak berpage-page bagai, okay? Okay, so yang ni kita beli dekat Guardian tadi, okay? Okay. Oh, tak apa, tak apa. Nampak heavy, tak apa. Very heavy is good. Nak ikut pergi toilet ke? Okay, so kita akan pakai lipstick. Lipstick, dah kalau muka macam ni, nampak elok lah pakai lipstick merah. Okay. Bahaya, tahan berak. Tak apa, cirit dia tak keras. Nanti dah masuk-masuk tu. Okay. So, nanti kalau ada pula, kisah lah. Okay, baik insyaAllah. Kami akan pakai Kiss Kiss Binaura, Code MV, RM35 saja. Ringan, tak melekit, ada argan oil, ada semualah dalam dia. Okay. Sebab Ogawa kan, so dia biar seksi sikit, okay? Ni Maria Ogawa nangis tengok aku ni, bunyi cirit tu pandai main buat tu lah. Cantik makeup dia macam kena tumbuk. Cantiknya dia macam kena tumbuk. Yelah, takpelah. Kena tumbuk. Kena tumbuk lah. Okay. Mimi dah pandai pakai lipstick. Ya. Ya, kita dah pandai pakai lipstick. Kena tumbuk sangat ke? Lawa lah. Ni pakai code NV. Boleh beli dekat kami, eh. Boleh beli dekat kami code ni, okay?
Ready stock harga dia RM35 sahaja. Kiss Kiss by Naura. Kami je ada jual. Orang lain tak ada jual. Macam Siti Nurhaliza. Okay, so last kali kami akan spray muka kami pakai setting spray Aswad. Inilah setting spray satu-satunya bagi bagi thank you Haryanti, bagi tahan makeup, makeup tak kering, makeup tak pecah. Sangat bagus spray ni. Apa boleh lah beli. Inilah rahsia makeup hampa tahan lama. Mana Ozawa tu siapa ni? Dari tadi duduk scroll Facebook. Nama tu je keluar status. Mana Ozawa? Aduh. Nak diterangkan kat sini saya cakap kami duduk layan video dia pula tak. Sebenarnya bukan kami layan video dia. Kami pernah ada kes dengan dia. Dah tiba-tiba Mimi Zamri ada kes dengan Mana Ozawa. Apa hal? Ingat kami biasa-biasa. Kami ada kes dengan Mana Ozawa. Kami tak main lah gosip murahan. Okay. Kami selalu dengan Mario je. Okay. Bulu mata tu lekat tak betul. Oh, terjonggit pulak. Sorry lampau tak apa nak nampak. Berapa RM spray tu? Okay, spray ni ready stock dengan kami. RM RM65 free postage eh. RM65 free postage. Boleh dapatkan daripada kami eh. Okay. So, kami akan ambil foundation D Beauty tadi. Mana? Untuk yang kami buat sebagai concealer tadi tu kan? Mana tadi pergi? Tak apalah. Sip bag ada banyak. Oh, sip bag ada banyak foundation tu kami. Okay. So, kami akan ambil foundation di beauty. Okay. Dia bukan artis lah weh. Dah macam albino dah aku pasal ni. Nak tanya saya, tanya nak tanya apa? Meeting bersama CEO. CEO Tuan Eddy. Ni aku tanya tu, tanya apa? Hampa kena tanya banyak-banyak kali. Aku lembab sikit hari ni. Aku bukan lembab sikit, lembab banyak hari ni. Sangat lembab. Siapa tanya Mana Ozawa tu pergi Google. Hampa jangan cakap kat suami apa. Bang, Google siap Mana Ozawa tu siapa? Ya, jangan. Okay. Okay, sorry lah kami tak boleh nak baca komen banyak sangat. Kami tak apa nampak. Hari ni pening kepala. Hari ni macam pening. Time-time ni lah nak pening pun. Tak tahu lah nak pening, nak cirit, nak tu, nak ni. Aku tak tahu masalah apa dengan aku ni. Okay, nak gak belajar dengan Kak Lum nanti boleh terus ya. Yes, kena belajar. Okay, kena belajar dengan Kak Lum. Okay. So, kami pakai foundation yang sangat ringan. Dia kekalkan balik comot tu kat pipi kat dia yang dia pakai, kami pakai ni. Kami pakai Gold Dust Foundation sebab dia punya texture tak terlalu tebal dan tak terlalu nipis. Dia ada coverage pula. Dia ada coverage juga dan dia sangat bagus. Okay, RM69 tengah buat promosi sekarang. Dia treatment foundation juga, okay. Makin lama hampa pakai, dia kulit hampa dia makin merawat, okay. So, hampa dah kerja kerja sampai 12-13 jam. Hampa jangan takut. Dia akan merawat kulit hampa. Dia tak ada masalah. So far, dia okay, okay. Dia siunya ambil pilau. Selalu tak lalat kalau hitam, tak lalat kalau merah. Dia siunya belepotan. Aduh, belepotan pula. Okay, okay, okay. Tak apa, tak apa. Sekejap, eh. Hampa ni tak style lah. Okay. Lipstick tu ni kenapa tahulah tiba-tiba kena rogol. Mari Ozawa kan orang-orang geram ramai. Haa, buat telalat sikit eh. Okay. Mimi Ogawa. Seksi, cantik Mia. Kira Mari Ogawa, oh, Mari Ozawa tu pernah ajak collab. Pernah ajak kami collab tapi kami tak nak. Takut nanti CD dia tak laku, CD kami yang laku eh. Okay. Thank you semua. Besar tak lalat. Besar tak lalat.
Terlalu besar. Nak pakai lagi lah perfume ni. So, yang Fika Signature ni, saya kita terangkan sikit. Okay, tunggu saya. Eh. So, yang Fika Signature ni, dia sangat, bukan wangi yang murah tau. Dia RM50. Pakai apa kat baby tu? Tak lalat. Okay. Dia RM50. Hampa boleh dapat dua ni. Ataupun hampa tak ada duit RM50 bulan tu. Hampa boleh RM10 satu ni sahaja. Okay, dapat ni satu ni sahaja. Okay. Tak lalat hidup ke tu ni? Hidup. Ni kalau biar ni, dia lari ni satu muka. Okay. Nanti jadi trademark mi hantongging. Tu dia tak lalat pun eh. Ha. Okay, so dia ada 30 jenis pilihan bau. Dan antara satu favourite kami adalah Gucci Flora. Tak apa Kak Abil, tak apa. Okay. Letak furniture kat baby tu tak apa. Untuk bagi nampak ada, macam mana aku cakap? Nampak ada colour sikit. Sekejap. Ha, apa dapat tak? So, bagilah. Ada nampak macam toner colour sikit tu. Ha, okay. Vanilla ada ke? Apa yang vanilla? Dia ada 30 jenis pilihan colour. Hampa boleh PPM Azrin Aziz ataupun Afiqah Amran ataupun Fika Signature. Signature HQ. Okay. Okay. Corak ombre. Yes, betul. So, jangan lupa pakai True Looks. Ni antara yang terbaik lah. Okay, True Looks. Ni, yang ni. Okay. Ni, okay. Tak lihat hidup ni, hidup ni. Ni kalau lari mampu bersepah nak kejar ni. Bagi ada tone kat baby. Ya, pandai-pandai betul. Ha, okay. So, itu sajalah kita pada hari ni ya. Tiba-tiba betul kening. Okay. Maksudnya pink ada enggak? Pink ada, ada. Aku ada macam-macam color. Tapi kamu di Indonesia ya. Maaf ya, enggak bisa push ke Shana ya. Karena Shana jauh kali ya. Sedap sedut cendol. Sedut cendol pun boleh. Okay. So sebelum habis 300 orang ni, kami nak ucapkan terima kasih sebab sudi view kami. Dan kami harap hampa dan kami sentiasa bersatu eh. Telalat mahal tu, mahal telalat ni. Mahal lagi pada banyak muka Volkswagen. Okay. So, Mimi kalau mata besar dan bulat, elok tak letak eyeliner bawah ke, nampak garang. Eh, okay je. Tak sampai sejam Mimi make up. Weh, betul? Serius lah? Sekejap. Kami nak tengok waktu eh. Eh, tu siapa dia weh? Ah, hello. Apa tu? So saya Mimi Ogawa. Sejam RM45. Gila, lu ingat apa? Melacur. Cewa cumi kat love. Cikgu, hai kat love. Cik kat love. Oh my god, suka ni kat love. Kalau kami minat ni kat love. Kat love kan kami minat sangat. Kami jadi macam speechless. Kak Love. Sukalah Kak Love. Okay. Okay Kak Love. Sorry lambat. Merajuk dengan lelaki kami. Eh tak apa, tak apa. Faham. Pujuk lelaki dulu. Okay. Okay. So ni tudung kita. Okay. So ni tudung kita. Okay. Kami love Kak Love. Love you Kak Love. Letak bunga besar sekuntum kat telinga mi. Amboi. So kami akan pakai tudung macam ni. Kami akan letak atas ni. Kami akan letak atas ni sikit. Menangis macam apa? Kak Love. Jangan buka semua lah. Buka apa dia ni? Aduh. Aku belanja hang pun tak nak tengok. Tengok je lah. Daripada nak Google 18XX tu nak tengok je kat sini eh. Okay. Mi baca komen tadi muah muah. Hai muah. Muah. Mimi Ozawa Kak Love. Kak Love ni look Mimi Ogawa. Bukan Ozawa. Mimi Ogawa hashtag bogel depan KLCC. Itu look kami hari ni. Okay. Okay, so ni kami punya tudung. Kami memang suka pakai peri pocong sini sikit. Kami punya hidup tak perlukan pin pun. Okay. Kami memang minat pocong. Hai mbak. Ha, Mimi Ozawa. No, Mimi Ogawa. Ogawa. Sedap. Macam tu. Urut. Urut macam urut atau macam Ogawa. Okay.
So jangan lupa dapatkan CD saya yang terbaru, iaitu berduet bersama suami saya. Ui, tiba-tiba Mimi Ogawa buat promote CD apa tu Mi? CD tengok je lah. CD Aksi Tepi Swimming Pool. Aksi pun tak tahu. Eh, rancangan masak-masak pun tepi swimming pool pun ada kan? Hai, saya semua makan okey lah tapi belum betul-betul okey. Kak love, get well soon. Rehat yang cukup-cukup ya. Okey. Sorry Mi, tak apa, tak apa, tak kisah Kak Abil. Hai, panggil saya kenapa? Ha? Bila masa panggil, ha? Lepas tu letak balik baju kat sini, okay? Lepas letak baju, tutup balik. Take care, Kak Le. Kak Le, take care. Jangan lupa dapatkan CD kami, Kak Le, yang terbaru, eh? Kami ada jual eyeliner putih dah highlight. Tak nak beli? Ada, ada. Ada. So, kita... tak ada buat apa. Macam Mina Arab dah make cute. Ha. Kami memang suka pocong-pocong sikit ni. Lagi pocong lagi. CD lagu ke? CD lagu tepi swimming pool. Sejenak ku termenung, awan pun mulai murung, tiada burung-burung berterbangan menemani burungku, menemani burungmu, tiada burung-burung berterbangan. Cantiknya Mimi, terima kasih. Ahlan wa sahlan ni Mi, ahlan wa sahlan. Kami tak ada cakap Arab, saya kami terbakar. Dah mari Ogawa kan, dah duduk melucah sana sini, tak terbakar lagi. Tak melecet ke asyik melucah dah sudah tu. Ya hanana, ya hanana, ya hanana Nabi Muhammad. Okey. Lagu burung pula dah, burung. Look Mimi Ogawa. Yes, betul Mimi Ogawa betul. Best lah, sembang dengan hampa bagus, hampa sporting. Belanja chorus sekali. Oh, kami tak hafal lirik. Tapi boleh lah. Oh, angin kau kirimkan kalimat kasihku agar dapat ku temani burung-burung sunyi, biarpun burungku cuma seekor-seekor. Ish, kami kena hafal banyak lirik lah. Kami tak hafal lirik kami. Kami sangat teruk dalam menyanyi. Tapi kami suka menyanyi. Kami akan confident. Kami confident sangat dalam menyanyi. Kami confident. Tapi lirik kami tak hafal. Tapi kami confident. Apa semua ada apa-apa soalan nak tanya? Kalau mata besar tak ada nak atas bawah tu? Oh, kesian dia tanya daripada tadi. Minta maaf Nurul Izwani. Rajin, rajin Izwani tanya. Okey Izwani, kalau mata besar Izwani letak atas saja kot kami rasa. Tapi suara sedap tu lah. Lagu burung tu win. Kita suka burung. Okey. Lagi nak lagu apa? Cantik saya. Thank you. Mat malam, mat malam ya. Post burung sikit. Ooh. You are the best Mimi. Confident. Oh, I is the best. I keren. Cik, tiba-tiba angkat diri sendiri. Yelah, kami rasa kami ni sangat terlalu positif sampai kami terlalu yakin dengan diri kami. Siapa tadi tanya kening tebal? Kalau kening tebal, boleh pakai ni. Aqua Brow daripada Make Up For Ever, okay? Apa ni? Nak tanya kalau mata sepet nak bagi besar macam mana? Mata sepet nak bagi besar? Mata sepet nak bagi besar? Kami rasa pakai eyeliner, tapi eyeliner belah atas. Bawah tak payah kan? Bawah tak payah kan? Kami rasa kami kena pikir lagi. Mengerti tak nyanyi lagu Mirai Kiroro? Lagu apa tu? Mirai Kiroro? Bambam gajah besar, tubuh badan gagah, bergoyang sini sana, jaga semua jaga, kepala goyang-goyang, Bambam gajah hebat, Bambam gajah hebat. Everlove Premium. Yeah, kami pakai Everlove tak tadi? Comel je buat muncung tu. Ada ke ex-boyfriend kami tengah tengok kami? Mimi pembelah burung. Yes. Look ya, hari ni kita punya buat eyeliner putih untuk besarkan lagi biji mata kita betul, untuk tonjolkan lagi biji mata kita. Okey. So hari ni kami pakai eyeshadow Meet Make Me Trimony. Okey, Meet Make Me Trimony. Okey. Dan kami punya lipstick Kiss Kiss by Nora.
Kau ni terbaik elok pakai aqua brow tu eh. Nanti nampak slow colour dia. Yes, dia lalu hampa kalau boleh colour belakang je. Dia memang lalu celah-celah bulu hampa dia. Okey, lagu bercerai dia dalam YouTube tadi pun. Lah, Bambam Gajah Besar tu lagu si Didi and Friend tu lah. Yang geng semut berkawat 1, 2, 3 ah, tu tim-tim dia tu. Itu tak tahu ke? Itu pun nak kena ajar. Aduh, sakit lah. Sakit lah komen ni. Itu pun nak kena ajar. Ada apa-apa lagi soalan tak? Kami habis cepat lah, 57 minit something je. 57 minit something, so kami ada sangat banyak masa untuk menyembang hampa. If hampa sudi lah. Okay, kami punya kami punya lens kod AA1 Grey. Lagu Didi Saya Anum okay. AA1 Grey boleh dapatkan daripada lens Tia. Okay, lens Tia. Tia, insan pertama yang ku cinta. Tia, insan pertama yang bertawa. Dia, dia, dia di mana mana. Oh dia, dia. Okay, sebab tu kami Mbak semalam saya nyari makeup Mbak di mall tapi enggak dapat ya, kerana ini banyaknya barang-barang daripada Malaysia ya. Okay, Spray Aswad ni yang bagi makeup kita nampak tahan lama dan makeup kita lembab. Makeup kita dia tak keki macam tu. Okay, Mi Umar mana? Umar dia tidur dengan bapak dia. So besok, insyaAllah besok malam kami akan live dengan suami kami. So hampa boleh vote lah nak suami kami makeup kami ataupun kami makeup suami kami. Mimi baru tengok. Aduh, ada bu Syamsul Nazri. Ada bu, lama tak nampak Syamsul. Mana Syamsul? Sol, mana Sol? Soleh, Soleh. Lama tak Sol. Ni baru tengok. Pori-pori muka besar sesuai pakai argan oil tu. Pori-pori, untuk pori-pori tak ada masalah argan oil, sebab argan oil bagi kami dia merawat. Yang masalah dia hampa kena pandai cari primer. Salah satu contoh primer adalah Trulux. Trulux dia pekat. Okey, hampa sangat sesuai pakai Trulux ni. Okey, Trulux memang bagus. Mimi umur bapa kami umur 22. Esok pukul bapa macam biasa 11:30. Sama ada suami kami make up kami atau kami make up suami kami. Apa nak yang mana? Okay, so jangan lupa dapatkan gold dust hanya RM69 sahaja. Okay, Magic Foundation. The more you wear, the beautiful you get. Cik, tiba-tiba speaking. Kalau kulit wajah hitam, bedaknya warna apa mbak? Kalau kulitnya hitam, bedaknya harus gini ya. Kamu kena hampir pergi Sephora. Kamu ngerti tak saya cakap apa? Sephora, cari something yang translucent powder atau clear lucent ataupun translucent, something like that. Okay, with the makeup hitam kan. Jadi kita pakai lipstick hitam tak? Aku cukup suka lipstick warna-warna hitam ni. Ni hitam ke hijau? Ni hijau lah. Kesian dia, macam nak sangat barang makeup tu. Main duk Malaysia tu lah. Duk Indon buat apa? Tekat ada bakso sedap je tu. Tak payahlah duk Indon. Mari duduk Malaysia. Kami nak pakai lipstick agak garang sikit. Antique velvet kot. Something like that. Okay, kami pakai. Tak apa, hampa kalau hampa ngantuk, apa pun dia tidur. Kami hampa tak apa. Tak payah jaga hati kami. Tak apa, kami okay tau. Kesian dengan hampa. Hampa duk tengok Mimi. Tak apa, kami okay. Dua orang pun kami akan ada. Okay, okay. Setar alisnya mbak. Apa setar? Ni Mimi Ogawa kena rugul. Okay, kalau jadi macam ni kan. Jadi macam ni, apa ambil je culuk saya ada jual beza warna tu. Okay. Ni pegang set perfume nak screenshot. Okay, okay, boleh set. Perfume, mana perfume? Sekejap lah, pakai lipstick dulu lah. So kami akan pakai lipstick ni. Garang sikit. Hampa punya tek lalat padam dah. Kami tak suka tek lalat kami.
lipstick ni macam okey. Lipstick tadi pun okey, cuma kami buat macam smoky, smoky macam tu kan. Okey. Nampak tak? Cuba kalau hampa buat ombre, dia okey tak? Kalau ombre dia okey tak? Kalau kaki macam ni ke dia tak okey? Oh, sorry. Oh, dia macam tu, okey. Apa tu? Kalau Umar tengok mama dia macam ni, mama menangis sebabnya. Menangis? Menangis? Kenapa? Why Umar? Don't cry. Mami still woman, woman. Woman, no. Human. Human lah, stupid. Tambah sikit blusher. Boleh, boleh, boleh. Okay. Kiss-kiss by Nora pun ada colour macam ni. Cuma dah sold out. Okay. Nampak sangat gadis gotik berhijab. Yes. Okay. So, kami akan pakai highlight sikit lah. Kami pakai highlight daripada Blusherina. Blusherina, okay. Okay. Macam Minah Arab dah. Ya, Habibie. Ya na na, ya na na, ya na na, na Nabi Muhammad. Ketat hidung? Tak ada hidung longgar, okey je. Ketat hidung tak apa? Sheila Hamzah. Amboi, Sheila Hamzah tu memang kita. Kali ni ke Sheila Hamzah lah, kami anak Andy Lala. Tiba-tiba. Okey kan? Cuma alis lah enggak center gitu. Tak apa. Alis kami tak letak terlampau banyak effort sangat. Ni cuba try lipstick matte hijau hang. Tak ada. Lipstick matte hijau ada kat bilik 10. Okay, so ni Perfume Paradise. Mana Azrin? Azrin. Tak apalah Azrin, jailah kami selfie hantar kat Ampah Azrin, okay? Okay. So inilah look pada hari ini, okay? So first time join Adore Sis, thank you. Belah dah siapa nak utara. Aku pun baca lah. Hi sis, first time join Adore Sis. Adore sangat. Bila nak tukar nama, tak tukar-tukar lagi pergi selatan ni. Hidung tersumbat ni. Tak, hidung okey? Okey, hidung okey? Okey. Posing muda satu kali look ni mengancam jap. Kalau posing muda, nama pun Ogawa kan? Jap, angkat kaki sikit. Lepas tu kena macam, macam lah, menggoda. Mimi Ogawa. Elok lah sis. Thank you sis. Hashtag pinah. Pinah pulut. Tidur. Tiba-tiba tertidur kan. Tiba-tiba duduk post. Tiba-tiba. Mampu. Siapa nak kejut? Ha? Kalau komen orang tak dengar. Siapa nak kejut? Kalau. Tak tahu dah mengeruh dah. Tapi kan sis. Sis utara. Kening kita tak kereti-kereti lagi lah sis. Sis. Sis kena ajak lah sis. Aduh, dah nak terberak, nak termuntah lah. Bila nak beli makeup kami? InsyaAllah, insyaAllah. Turun kaki. Tak boleh lah. Ini Ogawa kan? Maria Ogawa. Mesti lah kan macam. Mimi Ogawa. Macam, oh, dinding lah dinding. Kan macam macam seksi sikit. Tapi lengan lah pula kan? Lengan besar tak apa-apa. Mai selatan. Oh, okey, okey, okey. Baik. Baik. Macam mana Maria Ogawa posing? Tangan kat dinding kan? Siapa Maria? Maria Gawat tu? Maria Gawat mana pulu? Gila dia ni. Tak tahu buat cara tak tahu tapi jangan salah ejen nama. Sedap nak ejen nama orang Gawat. Kita Maria Ogawa lah. Mimi Ogawa perut hang. Lah kejut kan dari tadi kan nak cerit tu lah. Tapi dah okey dah. Kan macam. Sekejap. Kita gigit. Macam tu kan kalau nak seksi. Lagi nak gigit apa lagi? Gigit ni lah. Seksi. Ha. Punya takut lipstick comel sampai nak ngangam.
Matilah aku dah berapa banyak dah laki kalau teh. Siapa laki kat sini tolong eh. Jangan pergi masuk toilet main shampoo eh. Tolong eh. Nanti aku yang berdosa. Jangan eh. Comel lah Nori Mohidayu tu. Ha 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 ha. Ha. 6 kali dia punya ha. Umur berapa awak ni? Kita 22. Ha, yang tu elok ni. Kita 22. Mbak alisnya hari ni kalau enggak secomel biasa. Enggak secomel biasa. Dia enggak comel. Kena. Apa yang kena utara? Ni yang main shampoo. Itulah. Aduh, tak jadi buat kerja. Tak mimpi. Pergilah buat kerja. Tahulah dah kaya tapi pergilah buat kerja. Kami duduk gelap. Apa tu? Siapa keluar? Eh, Rose. Okay, siapa nak foundation tu boleh dapatkan pada Rose Triana. Dia tu yang cuai foundation, yang buat foundation ni. Sekali lelaki angkat belakang botak. Mana boleh pintu kat depan tu. Jangan lupa bancu teklat semua. Baik, insyaAllah, Izwani. Oh, nice makeup. Thank you. Habislah shampoo. Habislah shampoo. Okay, kami duduk gelap kat hang ni. Thank you. Siapa duduk gelap kat kami? Sekejap, kita turun nak tanya protect. Macam mana makeup? Lepas tu kita bye-bye, okay? Kami nak tunjuk sikit ayat-ayat yang baru yang kami ada cuai, okay? Mana ada kaya mix. Tak ada lah, kita buka. Okay? Mi cukuplah protect melorong. Jangan hang melorong. Eh, kita suka melorong. Sekejap, kita tanya protect. Aduh. Okay tak? Kami nak kita tanya dia. Kita terjah dia. Nak tengok dia boleh jawab tak? Siapa Maria Ozawa, okay? Oh, cantik dia dalam gelap. Kita tanya dia, eh? Tapi mood dia tengah period sekarang ni. Tapi tak tahu lah kot dia okey. Sekejap kita tanya dia. Mbak habis siaran ni, Mbak ngapain? Ngapain lagi? Udah cantik lagi ni. Buka baju lah. Sekejap, mana husband? Husband sleep, eh? Sekejap. Di. Cantik tak? Nice tak? Nice tak? Telah nak besar sangat? Habis dah lah. Di nak tanya, kenal tak Maria Ozawa? Kenal tak? Tak. Tak kenal? Betul tak kenal? Pelakon lain lah tu. Maria Ozawa lah. Pelakon lain kenal? Hang tipu. Kalau tak pernah hantar tu pelakon. Biar hang cakap, aku pergi kerja kinong lu, hang duk layan Maria Ozawa apa? Kena sekat jarang weh. Dia cakap pelakon lain kenal, dah tahu dah. Cakap je lah Maria Ozawa kenal, dia gebu, aku tak kisah. Okay. Buka baju terus, apa lagi mbak? Itulah, hayu. Okay, so kat sini kami punya ada produk terbaru iaitu chai. Teh tarik susu kambing. Harga sepapan ni lebih kurang RM25 sahaja, okay. Memang sangat best. Teh tarik susu kambing. Okay, so jangan lupa dapatkan tiba-tiba promo ayam. Teh tarik susu kambing, okay. Okay, tu so tu saja. Bye semua. Thank you sebab sudi view kami. Thank you Syafinah Utara sebab share. Hayo? Apa yang hayo? Yelah dah makeup sejam. Takkan nak padam macam tu je. Buka baju lah. Panas duduk dalam bilik tadi. Kita kan nak pergi berak tadi. Lepas berak mandilah. Jangan fikir pelik-pelik. Macam syok je ni. Eh, syok. Sangat syok. Okay? Sangat syok. Okay? So, ini bilik bujang kami. Time duduk bujang. Itu kami duduk make up kat bawah tu tadi. Okay. Ni bilik bujang tu katil rumah. Mbak kambingnya tadi jual ya? Ya, jual. Aku enggak jual kambing tapi aku jual neneknya. Susunya. Kambingnya enggak jual. Susunya, neneknya aku jual. Buat tutorial susu kambing dulu. Loh. Tak boleh lah gitu. Penat lah weh. Naik tangga weh. Ada apa-apa nak tanya lagi? Dah habis dah. Bagus juga habis awal-awal ni kan. Boleh kita borok-borok. Habis dah. Ada apa-apa lagi nak tanya tak? Tanya je soalan apa-apa pun. Tak payah tanya beras saya siapa. Aku tampak. Tanya soalan yang relevan sikit. Makan sehari berapa pinggan ke apa ke? Tak kisah tapi jangan tanya beras saya apa. Dengan suara kesian ni. Suara siapa? Dengan suara siapa yang kesian tu? Pakai foundation apa? Nice. Nice question. Kita pakai foundation gold dust. Okay, kita pakai foundation gold dust. Sekarang tengah buat promosi. Dia magic foundation, okay? Dia memang merawat. Dia merawat. Dia juga tekstur dia sangat ringan. Okay? Sangat ringan. Dia macam tak ada masalah. Sangat ringan. Macam dia tak nampak kami punya skin. Tak ada nampak macam tebal, macam pengantin. Tak ada. Okay.
Salam dari Indun. Suami awak kerja apa? Suami kita pun mua juga. Mua. Mua terlebih hebat. Okey tak? Test susu kami tadi tu tak ada bohongnya. Eh, tak ada. Tak ada. So far tak ada. Suara Mimi lah mengah penat sangat rehat lah. Okey, kita okey je. Dia medium coverage. Okey, dia medium coverage. So, apa kena tak consider dulu. Tapi, dia, walaupun dia medium, memang dia pilihan ramai. Sebab apa? Sebab dia, satu, dia ada aloe vera. Dia memang menyejukkan. Okey, dia memang menyejukkan. Dia repair kita punya skin dalam masa yang sama. Okey, dan dia tak ada terlalu nampak macam apa pakai foundation terlalu tebal. Bila senyum pun merekah sangat sini. Tak merepah. Dia memang okey. True looks ada je tak? True looks RM92. Ada? Mimi cun make up apa-apa. Thank you. Kita buat smoky-smoky tak apa jadi, okey? Okey, ada apa lagi? Look apa, Bi? Oh, look ni. Mimi Ogawa. Mimi Ogawa, look. Okey? So, tu saja kot. Tak ada apa-apa soalan dah, kita nak bye. Kita nak bye-bye dah. Jangan lupa dapatkan foundation gold dust. Dan semua-semua benda yang kita pakai. Kami akan update selepas ni, okey? Kami selfie ke pinggul sikit, lepas tu kita update selepas ni, okey? Kira-kira sama Datuk Siti Nurhaliza yang bawa gila. Dia ingat aku dengan Siti Nurhaliza jiran. Okey, aku bagi sama kamu juga, ya. Kirim salam sama itu, apa tu? Rosa, ya? Yang bayar? Kan, kontrak gitu kan? Ha, gitulah sama Siti. Siti entah ke mana halau. Saya di sini, Siti-nya Syamimi ada. Ha-ha, sangat hot. Bye-bye. Lens, saya lens daripada Tia Lens. Okey, Tia Lens. Okey? Lens daripada Tia Lens. Macam mana nak order foundation gold dust tu? Boleh order dengan Rose Ariana. Kita akan tag nama dia, okey? Jap-jap nak tanya. Okey, nak tanya apa? Boleh. Nak tanya apa? Peminat ramai orang Indo ni. Lips apa sis? Okey, yang ni kami mula-mula tadi kami pakai Kiss Kiss by Nora. Yang first kami pakai Kiss Kiss by Nora. Tapi kami saja gedik-gedik nak swatch pakai MAC. Kiss Kiss by Nora ada colour ni, cuma dah habis. Okey. So, kami pakai MAC Antique Velvet. Okey. Buah mata sama warna. Yes, buah mata sama dengan atas mata. Okey. Yang buat saya sampaikan. Oh, ya udah. Bagus. Okey. Mimi belum make up lagi. Tak tahu lah. Tak ada plan kot nak pergi KL. No, apa lain hari ni lah. Well, thank you. Thank you pun nak Syikin. Nak jumpa. Baik-baik insyaAllah kita jumpa nanti. Okay? So, tu saja kita hari ni. Thank you. Thank you semua. Thank you. Bye. Sorry kalau terlebih terkurang tak mana-mana. Okay? Bye-bye. Terima kasih. Bye.